진짜 Morning, ma'am. I see that you are doing a bit hard. I am going to see how much you can do. Come on. Long time, long hair. So, how you make it? Just come to the car. I will go. Do not. So, he. Happy. Champion. He is not doing. Ma, go on. Just stand on the edge. Ha. So, then, that is. That is. So, I am going. I birthday. I will go. I am birthday. I will go. Tomorrow. I will go. I will. Just do not. I will go. I will. Just come. Just come. Just do not. I friend, high school friend, father, school friend, high secondary, family of a more her lie. I do a birthday though, but another high there. Don't went on, but them surprise was there with all of them for be glad that the way I'm like, you don't book them also. Thank you, I do a wish you beautiful for them also. Thank you. Now I'm going to cut out the other while I'm a hot for the other year. The numbs that I'm never do a so see though, Marani, but they don't wish I know. Look when I did not judge to be doing massacre, massacre, who had enjoyed it over the crowd, and now I have them hold the head. I found Dinam Hore, I do the Rab look when I did not manate to be do the Indian of Tang, Kamai Togi, have the Bishum, I Tagacharake, hung up a birthday to Rego, to Pazanato, or when I come, I wish Hakan White Tabaga, as a year queen now Pito, Masuka Noto, what I'm more examined over to get. Masih doy tu ni, aduh masa masih doy aga, mangan pasal jauh tu, mungkin masih dah sabo mah, kadang kita minat sih nak hamil, cuma sabo sabo je mah, dah gua exam tau leh, mungkin mah pan thok je mah, aduh ke, deh, ayi mah bim leh, mah ayi best friend nunggal leh, aduh mungkin nak pi tu, aga, tak minat tau ni, aduh, mungkin lak gua ngai boleh na, mah pun cuci bila mohon hamil, aduh tu, sudu oke, aduh ga, mah ngai boleh na. Lo malah, kerana nampak orang macam pun di kampung di kaya dah sah, macam tu ino tu, ado macam tu yang agak kata orang yang mana. Pusing aku macam tu tu je, tapi kerana we labor aku macam ni, ni cuci dalam mohon hal ni lah, ni cuci orang ni, lo malah buat na, yang kasi. Kandang kandang. Irama, aduh ma irami exam se, aduh malam nak kau cut nama tau lagi, aduh lagi friend tu juga mani, aduh ka, kau ino hap tu lagi, hap kau ni, macam tang hari kamera fear kau malam ni aku, aduh tu, later tu tam na, obat kau tengok tu cuma gaya tu cuma ti cai, pi ke show nak kau, nol demi diwai dan tapak tang tau kita, aduh ni, ma halé, aduh ka, macam tang ma potar ni, aduh ka kau cut la ni. Supermarket kan ya bapak, kalau ini saya, aduh si tu panje, habis ayam kain dek itu mula awal ni, si mak panje dek, aduh mahu je price, si tu mesti ni, baru awal betul, aduh ni, tu lah ya bapak, ayam cuma sih tahu betul, tu ni, ayam habis yang kan ya, as kuang jom sih kan, si print ni lain lain, sabas, tahu dek ayam no, fajar, si emak aku amat nukar mana yang ke. Yeah, yeah. Pam jam, macam tu. Kui buat lagi berloy le, aduh ke, kui kacuk nama tu org eh. Macam aku cakap sahaja ni apa. Aduh, sejukkan lah. Mai kulit untuk layang di sini lah. Atau lagi berle. Sijah, lagi ni kita ada best friend lah. Aduh, kita boleh menaung pun ya. Kali kulit lagi berle, sambil jalan loy. Aduh ke, kata tak apa kui tahu berdua pelajar ni lah. Nam, aduh di, aku buat lagi berle loy le. Aku mau kuliah ni, buat lagi berle loy le. Bini na, atau aku cakap nong keng na si. Bye bye. Ada teknologi ko. Ayo, aku nak pergi. Aku mau dia lagi ko. Nah, sila sanga je. Cornerstone lagi sila nak cakap. Oh, sila ya Cornerstone. Ya, ni dah. Aku ini cik cik kami jalan lihat tau le. Kau yang tengah begini. Nanggil lo cak. Kaido, kaido, wow, wah susah lah ini dia. Aduh, macam aku yang orang je, corner store hanya buku. Bapak muda ye, ngasih. Oh, sih lor. Sian. Sian.
Kada. Inge. Lot Namira. Namira. One by one, Changi. Sana with the Mingian Hana, Changi, my journal. Changi. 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 I don't know. Please like, subscribe, comment. I know one by one. I know. I need something. I'm going to go to the house. Here, Epabi. I'm going to go to the house. I don't know language, but English is English. Please like and subscribe. Thank you. I'm going to go to the next one.
Yam chadi man, she's just. Mane yam chadi man, I'm saying she's yam namase. Yam so thakat le, jadi kang bukai jadi. Oh, nang ubu dah ini thakat le sih. Ayuh kau jadi ubu dah. Mama ni mada visa tu, mama ubu jadi lagi hari kedua. Cornerstone ni, nasi apa lagi? Oh, bawa kita hari ramu ba. Nasi apa lagi? Nengai do nasi apa utara mu? Okay, mau angang mau how eh? Very very nice. Very very, very very tasty. Aduh, I try for the first time. Very very tasty. เป็นของคนใหญ่ฟังคนนั้นเป็นคิมบิทเตอร์ยาอะไรแต่ก็ซีซั่นแล้วคนที่ที่จะบิสเนสผู้แมนนวลรำบัดเรื่องว่าจะรำด้วยคือด้วยนะจ๊ะคอนเสิร์ตต้นจริงไม่เตี้ยเสียโอ้ยบอกก็ไม่ต้องเก็บแต่ให้ไปรู้เลยยำพาวเองป้ามือด้วยฮัลโหลไฮอันนี้คอนเสิร์ตต้นจริงมาห้องจริงก็ไม่ต้องเก็บแต่ให้ไปรู้เลยให้ไปรู้เลยตอนนี้แล้วก็ต้องให้อยู่อะไรมวยขัดตั้ง เลี้ยวกันทีเดียวช่วงเวลาไงทำไมต้องแกมาเฮาส์เสียแกปิดเลทเลยเฮาส์เสียเชื่อว่าพักกี้นะเที่ยวก่อนมีคัสเตอร์มาคงไม่ป่วยให้ฉันมาตอนนัดเที่ยวก็จะเชื่อไม่เฮาส์เลยโอเคโอเคโอ้ยสุดยอดสุดสั่งหมูปิ้งดีมั้ยสิประตูน้ำบ้านน้ำหน้าบ้านชินะซาบอร่อยนะจีอะดูมายามบอร่อยเฉลี่ยอะดูยำชีเฮาส์เห็นไหมยำชีจังบิ้วคอนเนอร์สโตน ยังนุ่งสีนัดรอว่าที่เขาคนนั้นนะนั่นน่ะบ้าสิยังนุ่งสีไหนก็โน้ยนี่ดาสก็นับปีก่อนจะเลยเชื่อก่อนจะเลยใช้กระดองอุลเลกเกอร์ก็ใช่นับปีก็ยังนะไอ้นี่วิวก็ใช่ก็สานะบ้าโพสต์ใส่อุลเลกเกอร์ เชื่อได้เมคอัพซื้อตัวเดียวไปยาเต็มนะจ๊ะตลอดเอ็มพัชเจย์ว้าวนี่สุดกันทีเลยเดี๋ยวเราเองน้องไม่เยอะปกปุ้งนั่นนี่นี่ฉันดูจ้าสุดอู๋ขอบคุณ thank you อ่ะดูแม่ทั้งไม่มีนะเชนนะฮับดีให้กันให้เอนเตอร์เทนต์ตัวเดียวก่อนดูดูฮับดีช่วยเวลาไม่รอสิเปล่าฟิวดูดูช่วยเดี๋ยวเราชันจ้าไงอ่ะดูแฮปปี้กำลังจะมาเต้าเกี่ยวดูฮับดีสกีนมังงะนัดจะมีนัดมาหมกตังยี่ฮับดีเต็งมาเต็งชุนฮับปากเกี่ยวก่อนเอนดิ้งยี่ไงนะอ่ะดูชิมังไงเลยซาบดูเลยอ่ะดูมาทั้งคอนเนอร์สโตนเนี่ยดูจังบิโรแม่ดูดูไงเอาเสียงฮาวเวสเดลัยเดย์กิบิโอคาฟาร์คาปิตาอ่ะดูแม่ ไปดูพวกนั้นไปเท่าไรแกยัสไกส์ดอนส์ฟอร์เฟสเออไฮโอไลค์กันไปเลยอาจจะมีแม่ไลค์ซับสไครป์คอมเมนต์ตัววิดีโอโมนุ่งไอวีระกันดีอาจจะใส่เดี๋ยวเราชันเจอกันวิดีโอเสร็จมาทั้งสองเชิงนะ